Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan menyambung daripada kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita rahmat dan pengampunan di bulan yang bahagia ini, iaitu bulan Muharram. Dan tidak lama lagi insya-Allah kita akan masuk ini kepada hari yang Ashura, yang mana disunatkan kita melakukan puasa pada hari Khamis ini insya-Allah, hari yang mana Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa AS daripada Firaun. Maka Nabi SAW memerintahkan umatnya untuk berpuasa. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab Ummul Barahin, dan kita akan kembali kepada mana kita berhenti pada kali yang lepas insya-Allah taala. Maka kita lihat ini di sini, penulis beliau membicarakan ini berkenaan dengan bagaimana nak memahami kalimah la ilaha illallah, dan bahawasanya semua apa yang kita telah mempelajari kandung ini di dalam kalimah ini. Maka beliau mengatakan daripada makna kalimah la ilaha illallah ini, ia kembali kepada dua makna. Yang pertama sekali, kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala dia tidak memerlukan kepada selainnya. Yang kedua adalah selainnya memerlukan kepadanya, iaitu maksudnya tidak ada perkara selain Allah Subhanahu wa taala yang dapat fungsi melainkan ia fungsi dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni Allah yang melakukannya, yakni Allah Subhanahu wa taala yang menzahirkannya. Maka tidak ada perkara yang boleh memberikan kesan kecuali Allah Subhanahu wa taala yang melakukan perkara tersebut. Maka di sini kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya, manakala selainnya memerlukan kepada Allah. Maka di sini penulis mengatakan amma istighna'uhu jalla wa azza an kulli ma siwahu fa huwa yujibu lahu ta'ala al-wujuda wal qidam wal baqa wal mukhalafat lil hawadis. Ini semua ada 11 sifat, yang mana penulis ini beliau mengatakan kalau Allah tidak bersifat dengan sifat-sifat ini, maka ia akan membawa makna Allah memerlukan, dan itu adalah perkara yang mustahil. Maka pertama dia mengatakan sifat al-wujud. Kalau Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai sifat wujud, ini maksudnya dia tidak wujud, dan itulah perkara ini yang mustahil. Begitu juga al-qidam. Kalau Allah tidak ada permulaan ini baginya, kalau Allah ada permulaan baginya, maksudnya ia diciptakan. Ini semua kita telah membicarakan perkara tersebut pada pengajian-pengajian kita yang lepas. Cuma di sini penulis ingin merumuskan dan ingin menerangkan kepada kita secara ringkas, kalau sifat-sifat ini dinafikan, apa yang akan berlaku. Jadi seperti mana kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya memerlukan kepada Allah. Kalau sifat-sifat ini tidak dinafikan, kalau sifat-sifat ini dinafikan, maka kita tidak boleh mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada selainnya, ataupun kita tidak boleh mengatakan selainnya memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Begitu juga al-baqa, yang ketiga penulis mengatakan wal baqa, yakni kalau al-baqa Allah tidak ada akhir baginya. Kalau Allah ada akhir yang baginya, maksudnya dia mungkin, yakni perkara yang mungkin, yakni memerlukan kepada muhdis yang mewujudkannya. Wal mukhalafata lil hawadis, yakni kalau Allah sama sifatnya ini dengan hawadis, maka hukum kewujudannya juga sama seperti hawadis. Kalau dia bersifat dengan sifat benda yang mungkin, maka dia adalah mungkin. Ini juga kita telah membicarakan ini sebelum ini. Antum yang mengikuti boleh melakukan ini murajaah. Jadi maksudnya di sini adalah mustahil ini Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat daripada sifat makhluk. Ini seperti mana Allah mengatakan laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Wal qiyama bin nafs, Allah Subhanahu wa taala qiyamuhu bin nafsihi, maka maksudnya Allah tidak berhajat kepada mukhassis, yakni sesuatu yang mengkhususkan sama ada kewujudannya ataupun mengkhususkan ketiadaannya, ataupun ini mengkhususkan tempat baginya dan sebagainya. Dan Allah ini tidak memerlukan kepada mahal, yakni sesuatu yang mana dia berhinggap ini kepadanya. Ini juga kita telah membicarakan. Maka kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala disifatkan memerlukan kepada tempat, ini maksudnya dia memerlukan kepada selainnya, maka ini adalah perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa tanazzuhu 'anil naqais, dan Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai naqais. Naqais adalah perkara-perkara yang kekurangan yakni baginya. Sebab kalau dia mempunyai kekurangan, maksudnya dia memerlukan selainnya untuk menampalkan kekurangan tersebut. Wa yadkhulu fi dhalika wujubus sam'i lahu ta'ala wal basari wal kalam
begitu juga wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala, yakni maksudnya wajib akli baginya, bagi kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala Maha mendengar, Maha melihat, Maha berbicara. Sebab kalau dia tidak bersifat dengan sifat sedemikian, maka dia bersifat dengan lawanannya, maka itu adalah perkara yang mustahil. Ini yang penulis ini mengatakan selepas itu, id law lam tajib lahu hadhihi sifatu lakana muhtajan ila al-muhdits. Kalau dia tidak mempunyai sifat-sifat ini, yakni sifat al-wujud, sifat al-qidam, al-baqa', mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu bin nafs, begitu juga sifat sama', sifat basar, sifat kalam, maka ia akan membawa makna Allah memerlukan kepada muhdits, yakni sesuatu yang mewujudkan. Sebab yakni dia tidak boleh menjadi wajibul wujud kalau dia tidak bersifat dengan sifat-sifat sedemikian. Awil mahal, sama ada memerlukan kepada yang menciptakannya ataupun yang mewujudkannya, ataupun memerlukan ini kepada tempat yang mana dia menghinggap kepadanya, ataupun memerlukan kepada sesuatu yang menampalkan kekurangan yang ada pada dirinya. Maka ini semua adalah perkara yang mustahil yang ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan kita menafikan salah satu daripada sifat, dia membawa kepada memerlukan kepada yang menciptakannya, ataupun memerlukan yakni kepada tempat untuk dia berhinggap kepadanya, ataupun yakni memerlukan sesuatu yang lain untuk menampalkan kekurangan yang ada pada dirinya. Maka ini adalah perkara yang mustahil. Jadi insyaAllah kita teruskan. Minggu lepas kali yang lepas sebenarnya saya telah membicarakan perkara ini. Jadi sekarang insyaAllah kita akan meneruskan kepada yang seterusnya. Wa yu'khadhu minhu tanazzuhuhu ta'ala 'anil a'radi fi af'alihi wa ahkamihi, wa illa lazima iftikaruhu ila ma yuhassilu gharaduhu kaifa wa huwa jalla wa azza al-ghaniyyu an kulli ma siwahu. Seterusnya penulis ini mengatakan, begitu juga wajib kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala suci daripada mempunyai apa-apa matlamat dalam perbuatannya. Yakni maksudnya wajib kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mempunyai apa-apa matlamat yang mana dengannya dia mendapatkan manfaat daripadanya. Ini sebagai misal, kita tidak boleh mengatakan misalnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia sebab dia memerlukan kepada manusia supaya manusia melakukan ibadah sebagai misal. yakni Allah Subhanahu Wa Taala memerlukan yakni kepada ibadat. Ini adalah mustahil. Bukan maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia yang mana Allah memerlukan kepada ibadah yang dilakukan oleh manusia. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia sebab ini dia berkehendak ini sedemikian, dan dia memerintahkan manusia untuk manusia melakukan ibadah. Manusia apabila melakukan ibadah, manusia yang mendapatkan manfaat daripada ibadat tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mendapatkan manfaat daripada selainnya, dan dia tidak mendapatkan apa-apa kemudaratan daripada selainnya. Ini adalah perkara yang wajib ini kita memahaminya. Maka di sini penulis ini mengatakan dalam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga hukum ahkamnya, tidak ada matlamat yang mana Allah memanfaatkan daripadanya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mewajibkan salat supaya dia mendapatkan manfaat daripada salat kita. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengharamkan zina sebab dia akan terkena kemudaratannya apabila manusia melakukan zina. Ini semua adalah perkara yang mustahil. Jadi dalam segi ciptaannya dan perbuatannya dan juga dalam segi hukum ahkamnya, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mendapatkan manfaat daripada perkara tersebut. Maksudnya dia tidak ada matlamat yang dia manfaat dengan matlamat yang tersebut. Ini yang kita maksudkan dengan arad. Dalam bahasa Arab ini arad ini maksudnya matlamat. Berbeza dengan manusia misalan, manusia misalan kalau tiap-tiap perkara yang kita melakukan ada matlamatnya. Misalan manusia yang berkahwin sebab dia berhajat untuk tinggal dengan yang isteri dan mempunyai anak-anak supaya dapat membantunya, dan begitu juga dengan membantu kehidupannya dan sebagainya. Manusia ada matlamat. Kita melakukan salat mudah-mudahan Allah SWT kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita ada matlamat daripada kita melakukan salat. Begitu juga apabila kita bekerja supaya kita mendapatkan nafkah bagi ahli keluarga kita, maka pekerjaan kita ada matlamat baginya. Begitu juga dengan segala perkara yang kita melakukan. Berbeza dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yakni dia tidak mempunyai matlamat di sebalik ciptaannya,
dia tidak mempunyai matlamat di sebalik kewajipan yang dia kenakan atas ciptaannya. Begitu juga dengan pengharaman yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud daripada tidak mempunyai matlamat di sini adalah tidak mendapatkan mendapatkan manfaat daripada perkara tersebut. Tetapi dalam masa yang sama perlu kita faham, Allah Subhanahu Wa Taala tidak menciptakan sesuatu dengan sia-sia. Ini perkara yang berbeza. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan segala-galanya dengan hikmah. Bukan maksudnya kita mengatakan tidak ada matlamat, maksudnya segalanya sia-sia, bukan. Tidak ada matlamat maksudnya dia tidak berhajat kepada apa-apa matlamat ataupun apa-apa manfaat. Tetapi dia menciptakan segala-galanya dengan hikmah. Dengan hikmah. Wa illa lalazima iftikaruhu ila ma yuhassilu gharaduhu. Dan penulis mengatakan kalau Allah ada matlamat dalam ciptaannya, maksudnya dia memerlukan kepada matlamat. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Dia memerlukan kepada matlamat tersebut. Dan bagaimana Allah boleh memerlukan kepada matlamat tersebut? Penulis mengatakan kaifa wa huwa jalla wa azza. Bagaimana dia boleh memerlukan kepada matlamat tersebut? Dan Allah Subhanahu Wa Taala jalla wa azza, maha besar. Allah Subhanahu Wa Taala maha mulia atas segala-galanya. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala dia maha besar, maha tinggi, dia memerlukan kepada sesuatu yang dia menciptakan, maka itu adalah perkara yang mustahil. Selepas itu penulis ini mengatakan ini semua adalah tafsiran bagi kalimah la ilaha illallah, ya. Jadi seperti mana saya mengatakan tadi, daripada tafsiran la ilaha illallah, Allah SWT tidak memerlukan kepada selainnya dan selainnya tidak memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia merumuskan semua sifat-sifat. Jadi tadi kita membicarakan 11 sifat yang mana kalau kita menafikan mana-mana sifat, maka ia membawa makna Allah memerlukan kepada selainnya. Wa yu'khadhu minhu aidan, dan juga apa yang kita dapat memahami daripada perkara tersebut, bila kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya memerlukan kepadanya, annahu la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinat wala tarkuhu. Tidak diwajibkan bagi Allah untuk melakukan sesuatu daripada perkara yang mungkin ataupun meninggalkannya. Kita tidak mengatakan Allah wajib menciptakan manusia, Allah wajib memberikan manfaat kepada manusia. Tidak ada kewajipan bagi Allah Subhanahu Wa Taala atas selainnya. Allah melakukan berdasarkan kepada kehendaknya. Dia menciptakan dengan kehendaknya, dia tidak menciptakan dengan kehendaknya. Maka tidak ada perkara yang memaksa Allah, ataupun kita mengatakan tidak ada perkara yang mewajibkan atas Allah untuk dia melaksanakannya, yang mana dia tidak ada pilihan untuk tidak melaksanakan. Ini adalah perkara yang mustahil. Idh la wajaba alaihi ta'ala syai'un minha aqlan kasawabi masalan. Kalau sekiranya ada perkara yang diwajibkan atas Allah, ini penulis memberikan misal. Seperti apa? Seperti pahala. Satu orang ini dia melakukan ketaatan, maka kita mengatakan wajib Allah memberikan pahala ke atas ketaatannya. Sebagai misal. Maka di sini penulis mengatakan lakana jalla wa azza muftakiran ila dhalika syai'. Ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala dia memerlukan kepada perkara tersebut. Dia memerlukan, sekarang bila kita mengatakan Tuhan dipaksa, dia tidak ada pilihan, maksudnya dia mempunyai keperluan. Dia mempunyai keperluan untuk dia mendapatkan matlamat tersebut. Untuk dia mendapatkan matlamat tersebut. Dan ini adalah perkara yang mustahil. Dan ini perbezaan di antara Ahlus Sunnah dengan Mu'tazilah. Sebab kaum Mu'tazilah mereka mengatakan wajib ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala, melaksanakan apa yang terbaik ini bagi manusia. Maka apabila manusia melakukan ketaatan, wajib ini Allah memberikan kepadanya pahala. Manakala Ahlus Sunnah mengatakan tidak diwajibkan atas Allah, Allah boleh berikan ataupun Allah tidak boleh memberikan. Kalau dia memberikan, ia adalah daripada fadlihi, daripada kelebihannya. Kalau dia tidak memberikan, maka ia adalah daripada adlihi, daripada keadilannya. Idh la yajibu fi haqqihi ta'ala illa ma huwa kamalun lahu. Maka tidak ada perkara yang mewajibkan atas Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali kita mengatakan sifat-sifatnya yang wajib, yang sempurna, yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka selain daripada itu kita mengatakan tidak ada perkara yang boleh mewajibkan atas Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia tidak boleh mewajibkan sesuatu atas Allah, jin tidak boleh mewajibkan sesuatu atas Allah, malaikat tidak boleh mewajibkan sesuatu atas Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan berkenaan dengan masuk syurga ataupun masuk neraka, yang mana ramai orang menanyakan misalan satu orang ini melakukan ketaatan, adakah wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan di syurga? Maka perkara yang sama kita mengatakan tidak ada perkara yang mewajibkan atas Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada perkara yang mewajibkan, ini maksudnya
dia tidak ada kesempurnaan, maka dia berhajat kepada selainnya untuk menampalkan kekurangan yang ada pada dirinya, dan itu adalah perkara yang mustahil. Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Bahagian yang pertama adalah Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Sekarang penulis akan membicarakan selainnya selainnya memerlukan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bahagian yang pertama kita telah membicarakan Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat-sifat dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan, maka menafikan mana-mana sifat daripada Allah akan membawa kepada natijah dia memerlukan. Jadi kita mengatakan Allah tidak memerlukan, sama ada dalam segi ciptaannya, sama ada dalam segi hukum ahkamnya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan kepada selainnya, sama ada kepada tempat ataupun memerlukan yakni kepada mana-mana daripada ciptaannya. Ini semua adalah daripada perkara yang mustahil. Sekarang penulis ini mengatakan yakni wa amma iftikaru kulli ma adahu ilaihi, adapun yakni keperluan selain Allah Subhanahu Wa Taala kepada Allah Subhanahu Wa Taala, fa huwa yujibu lahu ta'ala al-hayah. Bila kita memahami selain Allah memerlukan kepada Allah, maka ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat maha hidup. Yani sebab ini mustahil kalau segala-galanya memerlukan kepada Allah dan Allah tidak mempunyai sifat al-hayah. Maka ini adalah perkara yang pertama sekali penulis mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala hidup, yani maha hidup. Allah Subhanahu Wa Taala maha hidup, maka selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa umumul qudrati wal iradati wal ilm. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat kuasa. Bagaimana kita mengatakan selain daripada Allah memerlukan kepada Allah dan Allah tidak mempunyai sifat kuasa? Ini adalah mustahil. Maka wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala, daripada sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala adalah sifat al-haya, sifat yakni maha hidup, maha berkuasa, al-iradah, maha berkehendak, al-ilm, seperti mana penulis mengatakan di sini, maha yakni mengetahui. Maka ini semua adalah sifat-sifat yang mana sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ia dinafikan, maka ia akan membawa kepada natijah yakni selainnya tidak memerlukan kepadanya, dan itu adalah perkara yang mustahil. Ini yang penulis ini mengatakan, saya ringkas, penulis mengatakan id law intafa syai'un minha lama amkana ayyujada syai'un minal hawadith. Kalau kita menafikan mana-mana sifat ini, sama ada sifat maha hidup ataupun sifat maha berkuasa, sifat kehendak, sifat ilmu, kalau kita menafikan mana-mana sifat ini, maka ia akan membawa yakni kepada natijah yakni selain daripadanya tidak memerlukan kepadanya. Sebab yakni dia tidak akan ada kemampuan untuk menciptakan. Dia tidak ada kemampuan untuk menciptakan. Kalau kita menafikan kuasa bagi Allah, kita mengatakan Tuhan tidak ada kuasa, maka mustahil kewujudan ini dapat yakni wujud dan dapat yakni dijagai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fala yaftaqiru ilaihi syai'. Maka ia akan membawa kepada natijah segala-galanya tidak memerlukan kepada Allah, dan itulah perkara mustahil. Kaifa wa huwa alladhi yaftakiru ilaihi kullu ma siwa. Bagaimana kita boleh menafikan apabila kita telah memahami bahawasanya selainnya yakni segala-galanya memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah pada hari ini kita berhenti di sini dan kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang. Dan bagi para jemaah sekalian, kita ada menghadapi sedikit masalah teknikal di live streaming Facebook. Seperti biasa, disebabkan ada masalah teknikal dalam wifi masjid, ya. Sebab pengajian kita ini insya-Allah ini kita mengadakan ini melalui speaker, dan insya-Allah saya akan upload ini di recorded punya video tak lama lagi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.